kita kutip salam. Kelab Jaya menangkap seorang lelaki Melayu berumur dalam lingkungan 39 tahun. Ini saya akan bagi nanti ya. Tahun di hadapan sebuah kedai di kawasan Pangsa Puri Lipa, Sahalam. Dalam tangkap tersebut, kita percaya lelaki tersebut terlibat dengan aktiviti berkaitan pengedaran dadah jenis ganja. Hasil pemeriksaan yang telah dibuat di sebuah tempat, iaitu di sebuah bilik saluran elektrik di Pangsa Puri Lipa berkenaan, itu berhadapan dengan rumah suspek. So pihak pasukan polis telah berjaya merampas satu beg kain kecil di mana yang depan itu, di mana dalam tu mengandungi satu ketulan dadah yang disakirkan di ganja, anggaran berat 145.7 gram. Kita melihat kata jawapan ada ya. Kemudian hasil daripada pemeriksaan lanjut, pihak polis juga telah berjaya merampas 9 lagi paket plastik bersinar di dalamnya berisi dedaun kering, mampat dan juga disyaki dadah jenis ganja dengan anggaran berat 72.7